Kari kepala ikan kerapu versi Eat Clean by Cikgu Teha is done. Kari ni tak menggunakan sebarang santan dan perasa, tapi rasa dia sangat sedap. So, jom kita tengok macam mana Cikgu Teha buat. Okey, untuk buat kari kepala ikan Eat Clean ni, ni dia punya bahan tumis. Okey, bahan tumis ni nanti Cikgu Teha akan tulis nanti. Dan sebelum tu, kita kena buat dulu dia punya bahan tumbuk ataupun kisar. Kisar kasar-kasar je. Okey, bawang merah. Bawang merah banyak, lagi banyak bawang lagi sedap kalau kita nak buat kari ni. Okey, and then sedikit halia, sedikit saja. Okey, and then Cikgu Teha akan tumbuk kasar semua bahan-bahan ni lah. Ataupun blend kasar je. Okey, dah siap tumbuk bawang merah, kita tumbuk pula bawang putih dengan sedikit halia tadilah. So, kita tumbuk bawang putih. Alright, bawang putih kita dah pun hancur. Campurkan dengan bawang merah tadi. Okey, sekarang kita nak mancung pula dia punya rempah. Cikgu Teha gunakan serbuk kari ikan daripada Adabi. Okey, kita masukkan dalam 5 hingga 6 sudu macam tu. Sebab kari tanpa santan ni dia kena pekat sikit dia punya apa ni, rempah kena letak banyak sikit supaya dia pekat lah. Baru kari kita akan pekat sebab dia kita tak letak santan lah. Okey, and then kita letakkan air suam. Kita buat macam paste dia lah. Okey, bagi yang makan pedas boleh tambah satu sudu cili kisar. Cikgu Teha tambah satu sudu cili kisar lah. Okey, dan kita kacau, kita buat paste. Kita jadikan dia paste lah. Okey, masukkan sikit di air. Cikgu Teha memang suka sebut kari Adabi. Kalau nak buat kari ayam ke, kari daging ke, kari ikan, memang Cikgu Teha akan pakai brand Adabi lah. Kalau bukan brand Adabi, rasa tak puas. Alright, jadi kita dah campur macam tu. Okay, and then kita boleh campurkan dengan kita punya bawang yang kita dah tumbuk tadi tu. Okay, ni paste dia. Paste kari kita. Okay. Kita dah tambah lagi sedikit cili kisar. Okay, and then kita gaulkan je dia sekali. Okay, and then sekarang kita nak tumis. Okay, paste kita dah siap. Menggunakan rempah daripada Adabi, rempah ikan. Okay, now kita nak tumis kita punya kari. Alright, untuk bahan tumisnya, sebelum tu Cikgu Teha nak masukkan siap-siap olive oil. Okay, kita masukkan olive oil dalam 1-2 sudu macam tu lah. Okay, sudu lebih sikit macam tu. Sebab kuah kita nak buat lebih sikit kuah. Alright, Cikgu Teha gunakan olive oil daripada Basso yang Adabi tu dah habis. Hari tu ada promotion kat Tesco, so Cikgu Teha beli sebab murah. Okay, pastikan pure olive oil ya, kalau korang nak beli. Alright. And then sekarang Cikgu Teha nak tunjukkan bahan-bahan tumis. Okey, bahan-bahan tumis dia ialah bawang besar, bawang putih, ni memang wajib lah. Dan ni, ni pun rahsia kalau nak masak apa-apa benda yang kena letak santan tapi kita tak nak letak santan, korang wajib pakai ni. Ha. Macam buat rendang itu kan Cikgu Teha share, rendang itu Cikgu Teha letakkan buah keras. Okey, buah keras, ni buah buah pelaga ni memang kita anti kalau termasuk dalam mulut memang macam rasa mudi je sehari tapi ini yang menyedapkan masakan kita. And then bunga lawang dan juga daun kari. Okey, ni dia punya bahan-bahan. Hanya ada 5 bahan tumis. Okey, minyak dah panas, kita terus tumis. Okay, kita tumis semua bahan-bahan ni sampai dia garing. Wangi dia korang. Memang dah bau kari dah sebab ada daun kari ni kan. So kita tumis sampai dia betul-betul garing. Dan baru kita masukkan rempah kita tadi lah yang kita dah bancuh tadi. Alright, apa bila kita punya bahan tumis dah garing, and then kita terus masukkan rempah yang kita dah bancuh tadi. Okay, terus masukkan. Okay, bila kita dah masukkan rempah ni, terus tumis sampai dia betul-betul pecah minyak lah. Kalau terlampau kering sangat, korang boleh tambahkan sedikit air, okay? Ok,
Okay, lagi satu cerita nak pesan penting jugalah ni. Jangan api jangan terlampau kuat, okay, sebab minyak kita tak banyak. Dan once rempah tu hangit, nanti gulai kita akan jadi pahit. Kari kita akan jadi pahit. So korang kena berhati-hati. Okay, so kita akan tambahkan sedikit air. Baiklah, kita tambah sedikit je air. Dan 2 sudu macam tu. And then kita tunggu rempah kita kering. Dia pecah minyak juga, tapi dia taklah minyak dia banyak berlenang macam yang kari biasa selalu kita buat. InsyaAllah sedap. Cuti dah berapa kali dah ulang buat kari kepala ikan ni. Memang sedap. Dan simple je bahan-bahan dia, tak susah pun. Okay, so kita tunggu dia betul-betul garing dan pecah minyak. Sementara dia nak garing tu korang kena sentiasa kacau tau. Janganlah macam bila dia dah garing sikit, rasa yang bawah macam dia nak hangit sikit. Okay, korang buat macam ni. Kita tak nak dia hangit. Bila dia hangit, bila dia pahit, memang spoil kari kita. So, berhati-hati, okay? Alright, sementara tu Cotah masukkan sedikitlah kantor pemanis tiruan yang zero calorie, pemanis yang sihat. Okay, sorry, dia punya asap berkabus sikit. Sikit je, tak banyak. Sikit je, Cotah masukkanlah kantor. Okay, nampak tak dia macam dah pecah minyak kat sini, nampak tak? Dia macam dah pecah minyak macam tu. So kita kacau sikit. Dia nak garing dah rempah kita, rempah kari kita. Okay, kita biar sekejap dalam 2-3 minit lagi and then baru kita masukkan air. Alright, kita punya rempah dah betul-betul garing dan dia dah kering air dah. Okay, and then kita akan masukkan air. Masukkan air untuk kuah dia lah. Tapi jangan terlampau banyak sebab nanti kari kita akan jadi cair. Bila cair tak sedap lah. Tak kau lah kari kita kan. Alright, masukkan air secukupnya lah. Tapi hati-hati tau, jangan terlampau banyak. Kalau terlampau banyak air nanti kari kita akan cair. Tak jadi kari mamak lah kan. Macam kari kepala ikan mamak kan. Alright, so sudah masukkan sedikit lagi air. Bila air dia dah mendidih, terus masukkan kepala ikan. Nak masuk, kalau korang nak buat ikan biasa pun boleh. Ni cerita hal gunakan ikan apa ni? Ikan apa ya? Tak, cerita hal lupalah ikan apa. Bumbu-bumbu yang belikan korang tulis kat komen kalau korang tahu ikan apa. Terlupalah. Okay, cerita hal terbalikkan dia and then terus masukkan asam keping. Okay, masukkan asam keping dalam 3 macam ni. Okay, masukkan asam keping dalam 3 keping lah. Dan kita boleh tutup dan tunggu kepala ikan tu masak. Okay, kita tutup dulu. Alright, pas setelah dalam 10 minit macam tu. So, kita akan buka. Wah, nampak tak dia dah pecah minyak cantik. So, kita nak terbalikkan ikan ni perlahan-lahan. Alright, kita punya kari kepala ikan dah pun nak siap. Okay, nampak tak korang? Dia pekat-pekat macam tu baru dah sedap. Dia punya tips ataupun rahsia letak buah keras dengan buah pelaga tu. Itulah tips dia. Okay, and then kita masukkan. Bila ikan tu dah masak, baru kita masukkan kita punya kacang bendi. Kita harus letak kacang bendi ni banyak-banyak. Kacang bendi ni sekejap je kita masak dia. Kalau masak terlalu lama nanti dia lembek. Dalam 5 minit macam tu je. Okay, and then kita boleh terus masukkan garam ting lah. Okay, masukkan sedikit garam ting ataupun secukup rasa. Sebab cuti tak meletakkan apa-apa perasa ataupun MSG. So, garam kita lebih sikit lah. Sebab kalau letak MSG ataupun pasti sedap ke cukup rasa kan. Cukup rasa tu, dia dah mastin. Okay, so ni kita kena letak garam lebih sikit lah. Lagipun mungkin kita nak hirup satu periuk ni kan. Alright, kita tunggu bendi tu masak. Dan siap, kita punya kari kepala ikan eat clean. Haa, sedap ni korang. Sedap ni kalau makan nasi panas-panas. Lepas tu nanti Cuta akan goreng sayur kubis. Cuta akan goreng sayur kubis dengan telur lah. Sesuai sangat makanan kari ni. Kalau korang nak tengok resepi sayur kubis eat clean tu, korang boleh ke next video, okay? Alright, sementara tu kita tutup dulu. Kita biar kacang bendi kita masak. Alright, wow. Okay, kita punya kari kepala ikan eat clean dah siap. Kacang bendi tu dah lembut, kita boleh tutupkan api dan masukkan tomato. Masukkan tomato. Satu biji je cerita pakai tomato. Alright, siap. Kari kepala ikan eat clean. Selamat mencuba. Tak letak santan pun sedap, serius sedap. Tak tipu.
Alright. Kari kepala ikan, bersih it clean tanpa santan by Cikgu Tihar Isdan. Selamat mencuba. Alright, ni dia hampa kari kepala ikan bersih it clean by Cikgu Tihar Isdan. Kari ni tak menggunakan sebarang serbuk perasa, MSG dan santan. So, selamat untuk orang yang diet. Alright, kalau hampa nak dapatkan banyak lagi tips kurus dan juga menu-menu diet yang sedap, hampa jangan lupa follow FB page dan juga IG menu diet Cikgu Teha. Dan jangan lupa subscribe YouTube channel TV Sehat Cikgu Teha serta tekan butang loceng. Bye. Assalamualaikum.